Assalamualaikum dan salam sejahtera para pelajar sekalian. Cikgu harapkan semua pelajar sehat dan ceria. Bertemu lagi kita dalam Kelantan Ikhlas Biologi SPM Bersama dengan Cikgu Puan Mardiana Syarita binti Muhammad Razmin, Guru Biologi Sekolah Menengah Sains Macang. Pada hari ini, kita nak belajar bagaimana kita nak skor cemerlang kertas 2. Tajuk yang Cikgu pilih adalah tajuk Mayosis dan akan menggunakan soalan 3 SPM tahun 2010. Para pelajar masih ingat tak apa itu Mayosis? Mayosis ialah dalam bab pembahagian sel tingkatan 4. Jom kita buat ulang kaji sebelum kita bincangkan soalan sebentar lagi. Mayosis. Mayo itu maksudnya berkurang. Jadi, mayosis adalah proses pembahagian nukleus yang akan mengurangkan bilangan kromosom dalam sel baharu menjadi separuh iaitu haploid bilangan kromosom dalam sel induk. Haploid, apakah maksud haploid? Haploid ialah bilangan kromosom separuh daripada sel induk. Manakala, jika bilangan kromosom sama dengan sel induk, kita panggil sebagai diploid. Lihat rajah satu, ini adalah sel yang telah menjalani meiosis. Di mana sel ini akan menghasilkan empat sel anak apabila selesai meiosis. Jadi kenapa perlunya meiosis? Lihat rajah dua. Dalam rajah dua menunjukkan satu sperma yang haploid mensenyawakan satu ovum yang haploid dan akan membentuk zygote diploid. Jadi, meiosis penting dalam pembentukan sperma dan ovum ini. Sperma dan ovum adalah gamet iaitu sel pembiakan. Dia akan menseparuhkan bilangan kromosom dalam gamet. Jadi, apabila berlakunya persenyawaan secara seksual, berlaku persenyawaan antara sperma yang haploid dengan ovum yang haploid, maka akan dapat memastikan menghasilkan zygote yang diploid. Jadi kepentingan meiosis adalah untuk memastikan bilangan diploid kromosom dikekalkan dari satu generasi ke satu generasi seterusnya. Baiklah para pelajar. Ini adalah ciri-ciri meiosis. Jom kita tengok balik apakah ciri-ciri tersebut. Pertama, meiosis berlaku dalam organ pembiakan untuk menghasilkan gamet. Kedua, dalam meiosis, ketika peringkat profasa 1 berlaku proses pindah silang antara kromatik bukan seiras dan cikgu nak tekankan di sini, proses pindah silang ini sangat penting. Nanti kita akan bincangkan lebih lanjut dalam slide seterusnya. Seterusnya, meiosis melibatkan pembahagian sebanyak 2 kali akan ada meiosis 1 dan meiosis 2. Kemudian, meiosis akan menghasilkan 4 sel anak. Seterusnya, bilangan kromosom sel anak separuh berbanding sel induk. Itu yang kita katakan tadi sebagai haploid. Seterusnya, ia akan berbeza secara genetik dengan sel induk di mana sel anak akan berbeza secara genetik dengan sel induk dan juga antara sel-sel anak yang lain. Seterusnya, meiosis akan menyebabkan variasi. Baiklah para pelajar. Ini adalah peringkat-peringkat dalam meiosis. Cikgu percaya pelajar-pelajar masih ingat bukan? Okey, tak apa. Kita buat ulang kaji dahulu. Ada dua pembahagian dalam meiosis. Meiosis 1 dan meiosis 2. Dalam meiosis 1, kita ada profasa 1, metafasa 1, anafasa 1 dan telofasa 1. Dalam slide ini, cikgu akan tekankan perkara-perkara yang penting. Pertama, dalam profasa 1, di mana kromosom akan padat, menebal, memendek dan jelas kelihatan membran nukleus dan nukleolus akan menghilang. Dan proses yang sangat penting berlaku iaitu pindah silang. Metafasa satu, kromosom homolog tersusun sebaris pada sata katulistiwa. Cikgu nak tekankan kepada penggunaan kromosom homolog. Ini sangat penting untuk membezakan antara meiosis dengan mitosis. Perkataan kromosom homolog wajib ada. Jika tiada, kemungkinan besar pelajar akan hilang markah. Anafasa 1 iaitu kromosom homolog berpisah dan bergerak ke kutub masing-masing. Jika tadi dalam metafasa 1 kromosom homolog tersusun sebaris pada satah khatulistiwa, untuk anafasa 1 kromosom homolog ini akan berpisah dan bergerak ke kutub masing-masing. Perkataan bergerak ke kutub masing-masing sangat penting. Kemudian untuk telofasa 1, kromosom tiba di kutub masing-masing dan sitokinesis akan mula berlaku dan akan menghasilkan dua sel anak yang haploid. Seterusnya untuk profasa 2. Di sini dua sel anak akan bersedia untuk membahagi. Gentian gelendong mula terbentuk. Kemudian metafasa 2. Kromosom tersusun secara rawak pada satah katulistiwa. Jangan gunakan lagi kromosom homolog kerana sudah dipisahkan ketika anafasa 1 tadi. Seterusnya anafasa 2 di mana setiap kromatik kembar berpisah dan bergerak ke kutub sel bertentangan. Pada masa ini sentromer membahagi. Seterusnya untuk telofasa 2 kromosom tiba di kutub sel membuka pintalan dan memanjang semula dan meiosis akan menghasilkan empat sel anak yang haploid. Baiklah para pelajar. Cikgu nak tekankan di sini satu proses yang sangat penting ketika profasa 1. Tadi kita dah bincangkan profasa 1 kromosom menebal, memendek, memadat dan, dan jelas kelihatan kromosom homolog dia akan berpasangan iaitu dia akan mendekati antara satu sama lain bila kita lihat dia membentuk pasangan bivalent bi bi bermaksud dua dan bila kita tengok pasangan kromosom yang saling mendekati ini kita boleh bilang ada empat kromatik maka kita panggil juga sebagai tetrad jadi kromosom homolog akan mendekati antara satu sama lain melalui proses sinapsis. Kemudian berlakunya proses yang penting itu iaitu pindah silang di mana kromatik bukan kembar, kromosom homolog bertukar bahan genetik ataupun segmen DNA melalui pindah silang. Bila pelajar nak jelaskan tentang pindah silang mesti ada perkataan kromatik bukan kembar kromosom homolog bertukar bahan genetik. Kemudian, tempat di mana kromatik bersilang kita panggil sebagai kiasma. Baiklah para pelajar. Sekarang kita tengok kepada bentuk soalan 3 SPM tahun 2010. Cikgu bacakan soalannya. Rajah 3.1 menunjukkan peringkat-peringkat yang berbeza dalam suatu pembahagian sel. Dalam rajah 3.1 dilabelkan P, Q, R dan S. Cuba pelajar perhatikan betul-betul rajah tersebut. Kita lihat untuk rajah P yang dilabelkan sebagai P, kita nampak di sini kromosom homolog tersusun sebaris pada satah katulistiwa. Jadi ini peringkat mana? Pandai. Ini adalah peringkat metafasa 1. Kemudian kita tengok kepada Q. Wah, sudah hampir terbentuk dua sel anak-anak. Dan ini menunjukkan proses cytokinesis sedang berlaku. Dan kita nampak bilangan kromosom telah pun menjadi haploid. Apa tadi haploid? Bilangan kromosom separuh daripada sel induk. Jadi ini adalah peringkat telofasa. Kemudian tengok kepada peringkat R. Wah, kita nampak di sini pasangan kromosom homolog sedang melakukan proses pindah silang. Gentian gelendong mula terbentuk, membran nukleus dan nukleolus mula menghilang. Jadi ini adalah profasa 1. Q tadi telofasa 1. Dan R ialah profasa 1. Sekarang kita lihat pula kepada rajah yang dilabelkan sebagai S. Kita nampak di sini kromosom homolog berpisah dan ditarik ke kutub yang bertentangan. Jadi ini adalah peringkat anafasa 1. Kita tengok apakah soalannya. 3A1 namakan jenis pembahagian sel itu. Bila kata tugas namakan, pelajar perlu beri jawapan yang pendek tetapi tepat. Dan dia tanya jenis pembahagian sel. Jadi ini jelas menunjukkan meiosis 1. Baiklah para pelajar, ini adalah sampel jawapan pelajar yang sebenar. Bagus. Tahniah. Pelajar ini mendapat satu markah. Baiklah para pelajar, kita lihat kepada soalan A2. Susun peringkat-peringkat pembahagian sel mengikut urutan yang betul. Jadi, dimulakan dengan R yang merupakan profasa 1. Kemudian, P metafasa 1. Kemudian S anafasa 1 dan Q iaitu telofasa 1. Bagus, pelajar ini mendapat lagi satu markah. Tahniah. Baiklah para pelajar. Soalan seterusnya B1. Terangkan perlakuan kromosom dalam peringkat R. Jadi, cikgu dah letakkan rajah di bawah juga supaya pelajar nampak dengan jelas. Cuba tengok rajah untuk R. Pelajar walaupun katakanlah pelajar tak ingat kan, tapi dengan melihat kepada rajah yang dilebarkan sebagai R ni, pelajar pasti boleh jawab. Iaitu kita nampak di sini eh, kromosom homolog sedang melakukan proses pindah silang. Di antara siapa? Antara kromatik bukan kembar. Ha. Jadi, Kata kunci di sini soalan tanya perlakuan kromosom. Jadi jawapan pelajar mestilah tentang perlakuan kromosom. Baiklah para pelajar, jom kita tengok cadangan pemarkahan. P1 kromosom padat menebal memendek ataupun kromosom jelas kelihatan. Kenapa jelas kelihatan? Kerana kromatin tadi telah padat mendembal dan memendek. P2, kromosom homolog berpasangan. Tadi kita dah belajar kan, iaitu bila kromosom homolog ni berpasangan, dia mendekati antara satu sama lain, kita panggil itu sebagai proses sinapsis. Di mana di sini akan terbentuknya bivalent dan tetrad. Dan berlakulah P4, pertukaran bahan genetik pada kromatik bukan seiras iaitu proses pindah silang. Pelajar wajib tulis pindah silang berlaku antara kromatik bukan seiras dan itulah berlakunya pembentukan kiasma iaitu di P2. iaitu tempat di mana kromatik itu bersilang dan bertukar bahan genetik. Jadi kita tengok kepada sampel jawapan pelajar. Kromosom mula menjadi padat. Bagus, pelajar ini mendapat P1. Kemudian pelajar menulis menebal. Jadi kita tulis RP1 bermaksud repeat P1 dan memendek juga repeat P1. Kemudian pelajar menyatakan proses pindah silang turut berlaku. Di sini pelajar tak dapat markah. Kenapa? Kerana pelajar tidak tulis kromatik bukan seiras. Kemudian pelajar mendapat markah untuk P2 iaitu pada titik kiasma. Untuk gentian gelendong terbentuk antara sentriol, tiada markah. Jadi pelajar ini mendapat dua markah. Tahniah. Baiklah para pelajar. Soalan B2. Nyatakan satu kepentingan perlakuan kromosom dalam 3B1. Bila soalan minta satu, pelajar hanya perlu bagi satu sahaja dan markahnya adalah satu. Cadangan pemarkahan Tadi kita dah bincangkan kan apakah kepentingan pindah silang di mana ia akan me menyebabkan variasi. Di mana bila berlakunya pertukaran bahan genetik, ia akan menghasilkan DNA rekombinan yang baru yang akan menyebabkan variasi. Tahniah, pelajar ini mendapat satu markah dengan memberi jawapan mewujudkan variasi. Bagus. Baiklah para pelajar. Soalan C. Rajah 3.2 menunjukkan penglibatan penghasilan sel dengan jenis pembahagian sel ini dalam pembentukan zygote. Cuba pelajar tengok rajah 3.2 tersebut. Ditunjukkan sperma, mensenyawakan ovum dan akhirnya menghasilkan zygote yang mana zygote ini akhirnya bertumbuh dan berkembang menjadi anak. Di sini, dalam soalan, ingin cikgu tekankan di sini tak ada dinyatakan ini organisma apa. Tak ada bagi tahu manusia kan? Ha. Tengok kepada soalan. Terangkan bagaimana zygote terbentuk. Dua markah. Baiklah para pelajar. Ini adalah cadangan pemarkahan. Di mana P1 sperma adalah haploid. Dan ovum adalah haploid. Jika tiada perkataan haploid, pelajar tidak akan dapat markah kerana dalam rajah telah ditunjukkan sperma dengan ovum. Jadi pelajar perlu tambahkan poin-poin penting untuk mendapatkan markah iaitu kedua-duanya adalah haploid. Dan dalam rajah telah membantu pelajar di mana sperma itu akan menyenyawakan ovum dan membentuk zygote diploid. Jika pelajar perhatikan pada deploy itu digariskan. Ini bermakna perkataan deploy itu wajib. Jom kita tengok sampel jawapan pelajar. Nukleus sel sperma dengan 23 kromosom akan menyenyawakan nukleus sel ovum dengan 23 kromosom. Di sini pelajar mendapat markah untuk P2. Tetapi kenapa pelajar ini tak dapat markah untuk P1? kerana pelajar tidak menyatakan sperma haploid ovum adalah haploid. Pelajar menyatakan 23 kromosom sedangkan soalan tidak memberitahu itu organisma apa. Cikgu harapkan jelas ya para pelajar. Kemudian ini menghasilkan zygote dengan 46 kromosom. Ini juga pelajar tidak dapat markah kerana pelajar tidak menyatakan menghasilkan zygote diploid. Jadi pelajar ini mendapat satu markah. Tahniah. Baiklah para pelajar. Soalan D. Rajah 3.3 menunjukkan karyotip seorang anak yang dihasilkan. Apakah itu karyotip Karyotip ialah susunan kromosom pada sel ataupun pada organisma. Tengok rajah 3.3 dengan teliti. Soalan 1 nyatakan bilangan kromosom anak itu. Jika pelajar tengok kepada rajah 3.3 ini, bilangan kromosom anak ini mempunyai 45 kromosom. Cuba pelajar-pelajar tengok pasangan kromosom yang akhir sekali di mana kromosom X hanya ada satu sahaja di mana anak ini kekurangan satu lagi kromosom sex. Baiklah para pelajar. Untuk soalan nombor dua. Nyatakan penyakit genetik yang dialami oleh anak itu. Tadi cikgu dah beritahu anak ini kekurangan satu kromosom seks. Dia hanya ada satu sahaja kromosom X. Jadi, anak ini mempunyai penyakit genetik yang kita panggil sebagai sindrom Turner. Soalan nombor tiga, berikan satu sebab bagi jawapan dalam 3D2. Kenapa anak-anak pelajar cakap itu adalah sindrom Turner? Kerana anak ini kekurangan satu kromosom seks. Baiklah para pelajar, ini adalah cadangan pemarkahan di mana untuk D1, anak-anak pelajar boleh jawab sama ada 45 kromosom ataupun 44 tambah X. Untuk nombor 2, jawapannya adalah sindrom tena. Untuk nombor 3, kekurangan satu kromosom X. Kenapa dikariskan perkataan satu? Ha, kerana perkataan ini pelajar wajib tulis. Sebab kenapa anak ini mendapat penyakit genetik sindrom tenar? Kerana dia kekurangan satu kromosom X. Ataupun dia kekurangan satu kromosom sex. Jadi pelajar ini mendapat tiga markah. Tahniah. Baiklah para pelajar. Soalan D4. Terangkan Bagaimana sinar radioaktif boleh menyebabkan penyakit genetik ini? Kenapa berlakunya sindrom tena? Kenapa anak ini boleh kekurangan satu kromosom seks? Jadi apa itu sinar radioaktif? Sinar radioaktif ialah sinar yang terion yang mengalami pengurayan dan tidak stabil. Contoh sinar alfa, sinar gamma. Jadi markahnya adalah dua. Bila terangkan pelajar perlu terangkan dengan panjang lebar tetapi mempunyai banyak poin-poin yang penting. Baiklah para pelajar. Ini adalah cadangan pemarkahan iaitu di mana P1 sinar radioaktif adalah mutagen. Apakah itu mutagen? Mutagen adalah agen penyebab kepada mutasi. Apakah itu mutasi? Mutasi ialah sebarang perubahan spontan yang berlaku pada DNA ataupun pada kromosom. Jadi, P2 menyebabkan mutasi kromosom dan P3 menyebabkan tak disjangsi. Apa itu tak disjangsi? Tak disjangsi ialah kegagalan kromosom homolog ataupun kromatik kembar untuk berpisah ketika anafasa 1 ataupun anafasa 2. Jadi kita tengok kepada sampel jawapan pelajar di mana pelajar ini mendapat markah untuk P2 iaitu menyebabkan mutasi kromosom berlaku. Kemudian, pelajar ini dia tidak mendapat untuk P3. Kenapa? Kerana pelajar ini tidak menyatakan kromosom seks yang tidak dapat berpisah ke kutub sel yang bertentangan. Okay, tetapi pelajar ini mendapat P3 untuk poin yang ditulis di bawah sekali. Iaitu di mana pelajar ini menyatakan sel anak akan mempunyai bilangan kromosom yang kekurangan satu. Jadi di situ pelajar ini mendapat P3. Jadi tahniah pelajar ini mendapat dua markah. Baiklah para pelajar, setakat itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini cikgu harapkan pelajar mendapat banyak manfaat daripada sesi kita pada hari ini semoga kita akan bertemu lagi sekian terima kasih assalamualaikum dan salam sejahtera